ibu yang nih alamat ini macam itu sampel-sampel yang akan datang ya sini yang akan datang daerah yang harus di besok hari Senin dari aku ya kabar itu mana di kerang okey alamat ni apa ni ini lontong lah. This hour also have lontong. Yeah. This hour also have lontong. Panas-panas. Also have lontong hot-hot. Panas-panas. Farida Alham Yunus Crescent ni. Ah, ketengok. Ah, okey. Okey Farida kita sambil kau tengah gode-gode ni. Ya Allah, kau tengok dia masak ya. Ini macam-macam acak kuih tiaw ni. Bukan. Ini I masak lontong goreng. Lontong goreng. Untuk siapa ni ramai-ramai? Yelah, untuk customer lah. Customer request. Kadang-kadang, dorang apa ni, lontong goreng kerang, daging. Okey lah, seafood lah, whatever lah. So, dorang request saja terus kau masak eh. Masak lah, biasalah tu kan. Request saja dia terus masak eh. Kau tengok, lontong goreng eh. Dia terus. Kau tengok, dia aksi Mak Yoyo kat sini eh. Kau tengok. Dia senyum, lawa manis dia. Yelah, kita masak mesti nak senyum-senyum. Tak ada masak-masak. Orang lama eh, dekat Yunus Crescent kat sini. Dah berpuluh-puluh tahun dekat sini. Lontong goreng dia kau tengok. Ayam goreng morais kata dia. Macam-macam nak. Okey Farida, Hari Raya Haji ni 17 hari bulan Jun eh 2024 which is next Monday. Hari Senin dapat ada jual apa ni? Tapi Hari Raya is on Monday. Hari Raya is on Monday. Ya, yeah, that's why Hari Raya kita ada jual ketupat, lepas. So, hari Minggu eh on Sunday on the 16th of June eh 2024 dia ada jual lauk-lauk raya eh. Raya lauk. So dia ada jual ketupat, lepat, lemang and all that. Nasi empek, lepas tu rendang, apa ni udang, sambal udang, sambal goreng, ayam masak merah, sambal goreng pun ada. Sambal goreng pun ada. Macam-macam semua kat dalam box kan, macam gini, box kat dalam gini. Yes. Okey, diorang ada jual kat sini daripada pagi pukul 8 dah ada eh. Tak. Kali ini kita start lambat. Biar lauk-lauknya fresh lah. Fresh kan? Kita start daripada pukul 11 sampai pukul 7 malam. 11 pagi from 11 AM in the morning because they want to retain the food freshness eh. Jadi diorang masak agak lewat sikit sampai pukul 11 pagi, 11 AM until 7 PM Hari Raya Eve on Sunday, hari Minggu ni kau tengok lah. Tapi benar. Kalau siapa yang tak boleh datang, just call, kita boleh hantar Grab. Order aja eh, diorang boleh hantar delivery eh ke mana-mana island wide eh. Siapa yang hantar? Nurul eh. Nurul yang cantik molek dia nak hantar. Kau tengok ah. Cakap tangan dia budi tau jalan ni. Ni orang otai yang masak, otai bukan old school eh, otai. Kau tengok. Dan juga kuih-kuih. Kuih-kuih penuh sarap barat besok on the kuih makmur. Nanti kita kasihlah menu kuih pada Amy untuk keluarkan. Boleh. Besok 9 hari bulan 9 of June. Petang lah kuih-kuih tu datang petang eh. Betul tak? Yeah. Berapa kuih-kuih tu datang lah mak kata Sida? Roughly around 4 PM. Ni adik dia Sida eh. Single and available. Oh, kau tengok eh siapa ni single and available. Donut bungkus. Ya ya. Jangan naughty-naughty eh. Kau tengok. Masak pandai, apa pandai, semua orang boleh buat tau. Semua kaki tangan tu macam sotong. Boleh pak. Kau tengok tangan dia. Ambil lagi cuik. Okay, Hari Raya Haji on the 17th. On the 16th, Hari Raya Eve. On the on Sunday, hari Minggu. Awak harus datang sini. Tak payah lagi gelang. Tak payahlah nak pergi mana-mana. Dekat Yunus Crescent. Yunus MRT 0101 eh. Dekat Yunus Hawker Center Alham. Okay. Orang punya larang. Abang Bumba handsome ni. Okay. Yunus MRT, Pasar Yunus 0101 Alham eh. Kedai Alham okay. Semua ada macam-macam. Sarap barat boleh masakkan orang biasa eh. Biasalah. Tapi itu masak, untuk masakan tu fresh is on Sunday, Hari Raya Eve. The kuih-kuih is from Monday. So that if you come on Thursday, Friday, awak akan jumpa kuih-kuih juga eh. Kuih-kuih. Apa tu? Kek yang ada tu, kek tu pun. Kek kukus pun ada eh. Nanti tunjuk juga. Kek kukus pun ada. Tapi,
Kek kukus pun datang lagi one more time comeback Amber Alsi Mak Yoyo. Kek kukus ni berapa yang 28 eh? 28 dollars eh. Basah sangat. Boleh simpan up to 2 to 3 months. Okey, tak payah refrigerator eh. Tak payah eh. Kau jangan taruh kat dekat panas-panas. With the sunlight, that one will spoil. They put in a cool place, alright? Okey, siapa-siapa dah datang, tunjuk you kedai kat mana eh. Gambar kat luar. Delivery, nombor delivery. Ini apa ni? Berapa orang yang terang cakap? Nampak? Kuring kecil kuring? Terang. Makan ni? Macam-macam. Mi kerang. Okay, jam jam. Lontong goreng. Jom makan. Bismillah. Lontong goreng kerang. Yalah. Lontong goreng kerang eh. Kerang ah. Apa lagi kerang lagi? Ha? Para para wah. Makan, makan lontong. Sop boleh. Sop. Jam-jam lah. Sop. Oh, lontong dia dah ada sama sambal di tepi. Yes. Nah. Ini lontong dia dah ada sama sambal dia. You ada choice, saya nak sambal apa? Sedap lontong goreng tu. Lontong goreng dia tinggal. Lontong goreng. Bismillah. Sedap mana-mana, sedap. Sedap. Jam-jam. Mana kau kerang dia, berapa kerang dia? Siapa nak order ni untuk air raya pun boleh. Senang lagi. Senang eh. This is lontong goreng. Lontong goreng is fried lontong. You can order advance for Hari Raya also can. Up to you lah what you want, you can order here. Apa awak nak, awak boleh order. Makan nak ah. Pak ni sup ni sedap. Makaroni sup. Dia dah stress. Dia dah stress pada puasa. Ya Allah, kita pun tak tahu. Alamak, makaroni sop. Kita campurkan ni cili ni. Tak. Zuz. Korek. Pandai betul makan ya. Korek. Cuaca berapa panas? Makan sop. Ni makaroni sop dia. Tapi dia tutup siang lah. Pukul 8 dia tutup. Makaroni sop dia. Gitu. Penjim. Sop dia sedap. Dia ada udang. Okay, tak rugi sedap. Alham Yunus Crescent 0101 at Yunus Crescent MRT lah, the hawker center 0101. When you come down from there, you walk the street. This shop, okay. Hari Raya Haji food is available on Sunday on the 16th of June. This coming Sunday from 11 AM until 7 PM. 11 pagi sampai pukul 7 pagi, lauk-lauk Hari Raya pada hari Minggu ni eh. Hari Raya Haji, hari Senin, semua tutup. Okay, semua holiday ya. So, Hari Raya Haji adalah raya yang paling important dalam kalender Islam. Of course. Kau dengar tak? Zulhijjah. So, please remember that we have Hari Raya Haji. Okay? Alhamdulillah, insyaAllah. Gini je, gini. Come. Jom. Datang, see you. Adik mana adik? Adik, bye. Ni orang order. Tengah dia busy daripada tadi tak berhenti. From just now ah. Non-stop orang makin ramai. Dia jalan aku. Ambil.